Oke, set kedua, drop set. Mas tadi mengangkut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, up. Lanjut, lanjut. Set kedua, 1, 2, 3, 4, lagi master. 5, 6, 7 lagi. 8 lagi master. 9, 10, mantap, tambahi. Tuh. Wah. Ka. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 2 lagi. 1. 12. Up. Lanjut yang paling ringan 15 kali atau 20 kali. Sangkut. Tuh. Wah. Ka. 4. 5. 6. 7. Walu lagi. Songo. 10. 11. 12. 13. 14 lagi. 15. Mantap sudah. Kasih push. Hup. Mantap.